Dr. Alvin, orang kaya saja boleh beli rumah lelong. Betul ke? Kalau saya tak ada banyak cash, macam mana nak beli banyak unit rumah lelong? Oh, banyak orang salah faham. Mereka ingat kalau banyak wang, baru boleh beli rumah lelong. Tapi bukan ini macam. I nak berkongsi dengan you. Ini beberapa bulan, I bantu ramai investor guna sikit wang boleh dapat beli rumah lelong. So, I pun bagi you satu contoh. I baru bantu satu investor. Dia guna harga RM267,000 dapat bid satu rumah lelong. Tapi, rumah lelong ini market value RM450,000. I bantu dia guna RM400,000 refinance 90% jadi RM405,000. Nampak? So, dia hanya hutang bank RM240,000 saja. Jadi, dia beli rumah lelong lagi boleh cash out RM160,000 keluar. Nampak? Jadi, dia boleh guna ini wang beli unit kedua, unit ketiga. Dia lagi beli, lagi boleh dapat banyak wang keluar. So, kenapa kami boleh cash out wang ini? Sebab kami beli rumah lelong yang below market value. Kalau anda ingin nak belajar banyak, boleh belajar dengan kami.